Jakarta Kayuh Malam bersama ni Anis Raisha yang baru 2 hari pandai kayuh basikal. Nak ke mana ni, Dek? Gambar pemandangan di waktu malam. Waktu pagi tak ada lampu. Pagi tak ada lampu. Depan sikit, depan sikit, Dek. Depan sikit, Dek. Depan lagi, depan lagi. Kenapa? Tak cantik sini, depan sikit lagi. Depan sikit lagi. Hati-hati. Kayuh basikal. Seronok tak kayuh malam-malam? Tak. Sejuk kan? Sejuk kan? Sejuk. Nyaman. Besok kita cuba basikal besar, boleh? Tak nak. Okeylah, basikal besar tu lagi cantik. Basikal baru. Sini, depan sikit lagi. Wow, lajunya dia bawa basikal. Depan sikit lagi. Sikit lagi. Eh, kat depan tu. Hati-hati kereta tu. Depan sikit. Okey, kat sini stop. Laju lagi, Dek. Laju lagi. Oh, Anis Raisha dah laju dah. Wow. Ya, hati-hati. Hati-hati. Kereta uncle tu.